Assalamualaikum dan selamat pagi. Hari ini kita akan berkongsi satu kaedah pembiakan pokok yang amat terkenal dan amat famous di buat masa sekarang, iaitu tut ataupun microcotting. Atau lebih dikenali di kalangan masyarakat ialah anggur pokok. Tut merupakan pembiakan secara vegetatif yang bertujuan memperbanyakkan bilangan anak pokok tanpa menggunakan biji benih, kerana pembiakan secara biji benih mengambil masa matang yang lama berbanding dengan tut. Kaedah pembiakan tut lazimnya dilakukan pada pokok jambu, pokok rambutan, pokok nangka atau pokok yang mempunyai struktur batang yang keras. Pada kali ini, kita akan melakukan proses tut pada jambu madu. Bahan yang digunakan untuk kaedah ini sangat simple dan senang didapati. Pertama ialah pisau. Pastikan pisau yang tajam. Plastik, tali dan tanah. Untuk proses pengakaran, dia memerlukan tanah. Proses penghasilan anak benih melalui tut sangat simple. Pertama sekali, perlu memilih bedahan yang sehat dan tidak dijangkiti penyakit. Guna pisau yang tajam untuk memotong sekeliling dahan pokok pada jarak 1 inci atau lebih. Seterusnya, buang kulit pada dahan yang dikerak untuk mengelakkan nutrien dari pokok dihantar ke daun. Kikis lapisan basah pada dahan pokok yang terdedah menggunakan pisau untuk mengelakkan nutrien daripada daun akan turun ke akar. Seterusnya, tengkuk gempalan tanah pada dahan yang telah dibuang kulitnya dan balut dengan menggunakan plastik. Pastikan balutan plastik menutupi semua tanah bagi mengelakkan kekeringan, dan ikat menggunakan tali. Hasil kaedah tu akan dapat dilihat pada masa 2 bulan atau lebih. Apabila akar sudah kelihatan, potong bahagian bawah akar dan pindahkan ke dalam pasu yang telah dicampur dengan tanah. Letakkan semayan tu di tempat yang teduh untuk proses hanening. Dah siap.